Pagi hari kedua di Krabi, saya jalan-jalan tepi pantai di awal pagi. Tak banyak aktiviti tepi pantai di awal pagi ini. Yang ada pun hanya penyediaan bot-bot pelancong menyediakan bekalan untuk ke pulau-pulau di sekitar Krabi. Gerai-gerai makanan pun masih belum buka, maka kami mengambil keputusan untuk terus ke aktiviti pertama kami iaitu kayak di Klom Road. Perjalanan mengambil masa dalam 30 minit ke tasik hutan bakau ini. Kami sampai agak awal, tidak ramai lagi orang di tasik Klong Namsai atau Klom Road. Kedai makanan pun belum buka. Kami melihat-lihat di sekitaran. Ketika ini kami belum buat keputusan untuk menyewa kayak atau mandi manda sahaja di gigi-gigi air di tepi tasik bakau ini. Klom Road ini jadi terkenal disebabkan oleh ada satu adegan atau scene dalam filem Jurassic Park dilakonkan di sini. Di sekitar tasik ini ada bukit-bukit batu kapur dan hutan bakau darat. Terdapat air bawah tanah atau spring water yang jernih membanjiri tasik ini. Terdapat banyak pengusaha kayak yang menyediakan sewaan kayak dan juga pemandu kayak. Harga kayak ialah dalam 300 baht hingga 500 baht satu kayak. Aktiviti di sini mengambil masa 3 hingga 4 jam. Saya pergi ke bahagian seberang dari tempat letak kereta kami, melalui satu pelantar aliran air keluar dari tasik. Agak lecin juga pelantar ini. Ada orang jual stokin di sekitar tempat mandi ini, kerana untuk mengelakkan terjatuh digalakkan memakai stokin. Mungkin kerana kain stokin kesat dan tidak mudah tergelincir. Anak-anak mula mandi manda di kawasan ini. Kawasan mandi manda ini percuma, tiada bayaran. Airnya juga segar. Kami merayau-rayau di sekitar kawasan tasik ini, mana tahu ada gerai makan atau tempat pot yang menarik. Men-men mula mengadu lapar, dan ada penjual sati halal di tepi tasik ini. Sati ayam dia amat sedap sehingga men-men dan Irfan berulang membeli 2-3 kali. Ketika makan sati ini, semangat kami kembali ada dan membuat keputusan untuk menyewa kayak. Kami menyewa 2 kayak, satu untuk orang tua sewa dengan pemandu, satu lagi dayung sendiri kerana tenaga muda yang kuat. Tasik ini banyak tunggul-tunggul kayu, lumut dan rumput rampai. Ada juga pokok-pokok kiambang di sekitar tasik ini. Airnya amat jernih dan menyegarkan. Perjalanan dari tempat sewaan kayak kami ke penghujung Canal Tasik atau lokasi punca mata air dan kawasan mandi manda adalah dalam 1 kilometer lebih.
Kayak saya dan isteri saya muat 3 orang dengan pemandu kayak, maka kami lebih laju berbanding kayak Irfan dan Jasmine yang newbie serta asyik terhenti-henti langgar tunggul-tunggul kayu. Dari sini mereka belajar kerjasama untuk kehadapan. Tiba-tiba hujan turun, kami suka juga kerana cuaca tidaklah panas sangat. Kami meneruskan dayungan kami sehingga tiba di kawasan checkpoint Jabatan Hutan atau Ranger, di mana untuk masuk ke aliran terusan atau kanal kami dikenakan bayaran 50 baht seorang untuk warga asing. Terusan antara pokok-pokok bakau dengan air yang jernih dan lebih sejuk berbanding dengan air tasik tadi menyebabkan kami amat teruja dan menyegarkan. Sebelum sampai ke lubuk punca air terusan dan Tasik Klong Road ini ada tempat yang membolehkan pengunjung untuk berhenti dan mandi manda. Ketika ini masih lagi tidak banyak kayak atau pengunjung. Ada ruang untuk berenang-renang. Lebih kurang 100 meter dari tempat perhentian mandi manda ini adalah lubuk punya mata air Tasik ini. Kelihatan air mata air dari kawasan sekitaran mengalir ke lubuk yang dipenuhi dengan rumput rampai dan akar-akar kayu ini. Kata pendayung kami, di bawah lubuk ini juga ada punca keluar air mata air. Pengunjung tidak dibenarkan berenang di kawasan ini. Saya rasa kawasan ini agak lebih dalam dan takut tersangkut dengan akar-akar kayu serta tumbuhan bawah air. Selepas di lubuk ini kami mendayung balik ke tempat perhentian mandi manda tadi. Di perhentian ini, kami mengambil masa hampir 1 jam untuk berenang dan menikmati kesejukan dan kesegaran air sungai ini. Ketika kami berenang-renang, hujan turun lagi, tak apalah, kerana kami memang sudah basah. Kata Irfan, di Malaysia dekat mana boleh kita dapat tempat mandi sejernih dan sesegar ini? Pada pendapat saya di Malaysia ada tempat sebegini tetapi tidak dipopularkan atau komersialkan seperti di sini. Atau kalau ada pun mungkin untuk sampai agak jauh di pendalaman berbanding dengan Klong Road ini yang hanya 30 minit dari Pantai Krabi dan dekat dengan kampung dan dihubungi dengan jalan raya. Semakin tengah hari semakin banyak kayak dan ramai pengunjung yang datang. Saya dan isteri meninggalkan tempat perhentian mandi manda ini lebih awal, kerana Irfan dan Jasmine hendak berenang-renang lebih lama sedikit. Dalam perjalanan balik kayak-kayak berlaga-laga kerana terusan sungai yang sempit dan kayak yang semakin banyak. Saya rasa jika saya dan isteri saya yang mengayuh kayak ini tanpa mengambil perkhidmatan pengayuh kayak boleh jadi bengkak juga tangan kami, silap-silap boleh demam. Harga upah tambahan mengambil pengayuh kayak hanya 200 ke 300 baht.
Air tasik dan terusan ini jernih kehijauan dan kebiruan, semestinya dijaga rapi dengan tidak ada langsung pencemaran air dari aliran sungai atau parit-parit dari luar. Pelancongan adalah punya pendapatan mereka, mereka menjaga dengan bersungguh-sungguh. Sebenarnya ada kelebihan dan kelemahan bila mengambil perkhidmatan pendayung ini. Kelebihannya kita tak penat dan cepat sampai sebab budak pendayung ini memang cekap. Kelemahannya, kita tidak boleh berhenti lama sangat untuk menikmati keindahan Chrome Road ini kerana pendayung ini hendak balik cepat juga dan mengambil upah seterusnya. Saya dan isteri sampai ke pusat sewaan kaya agak awal, sementara menunggu Irfan dan Jasmine yang sampai lebih kurang 40 minit kemudian, kami sempat membersihkan diri dan minum kopi. Sambil berbual-bual dengan pengurus kaya ini yang juga seorang Muslim Krabi. Irfan amat gembira dengan pengalaman yang dia lalui dan juga kesedapan sate ayam Thailand di gerai pintu gerbang masuk Chrome Road ini. Kami balik dengan pengalaman yang menggembirakan. Nantikan episod pengembaraan selatan Thailand kami yang seterus. Jangan lupa like, subscribe.